Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat video tentang buah hati saya, Sudairi Denja. Okay, dengar, saya nak nyanyi ya. Daddy, you want me or you are throwing pebbles, but my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. Hari ni, tahu tak hari apa? Hari ni hari Sabtu. So, hari Sabtu, hari ni nak kata hari kita apa? Okay, lebih tu, nak janji dengan awak. Tengok ni, saya janji, saya akan cinta awak seorang-seorang. Tak ada orang lain, kecuali kalau awak tak cinta saya lah. Tengok ni, saya janji, saya akan sayang awak seorang-seorang. Jadi awak tak akan saya lah. Tengok ni, tengok ni. Saya akan jaga awak selama-lama. Jadi awak tak akan saya lah. Okay, saya janji. Happy-happy sangat berapa buat video kita awak. Ulang lagi silapku yang dulu meninggalkanmu untuk kedua kali. Aku akan